Al-Quran yang mulia, kitab suci yang menjadi cahaya petunjuk umat manusia, diturunkan kepada Nabi Muhammad, selawat dan salam ke atas baginda selama 23 tahun yang penuh hikmah dan cabaran. Ia adalah sebuah kitab yang keindahan bahasa dan kebijaksanaannya tiada tandingan, memukau hati dan minda sesiapa yang mendalaminya, dari zaman dahulu hingga kini. Namun, di sebalik kata-katanya tersembunyi sebuah dunia rahasia, keajaiban struktur yang menakjubkan, di mana pola numerik dan simetri ilahi menunjukkan satu pepengarang yang maha mengetahui dan maha bijaksana. Pola-pola ini menghubungkan surah, ayat, dan tema dengan cara yang melampaui kemampuan manusia, membentuk jaringan makna yang saling berkait dan memperkukuh satu sama lain. Perjalanan ini meneroka lebih dalam keajaiban numerik Al-Quran, mendedahkan hubungan matematik yang terjalin dalam setiap jalinannya, seolah-olah setiap huruf dan angka telah disusun dengan penuh teliti. Kita akan membongkar kod seperti 223 Mimo 7729 yang tersembunyi di sebalik ayat-ayatnya dan nomor berulang 19, 29, dan 37 yang sering muncul sebagai tanda-tanda kebesaran dan keunikan struktur Al-Quran. Setiap satunya memegang tempat istimewa dalam struktur Al-Quran, menjadi bukti bahwa tiada satu pun yang sia-sia atau kebetulan. Ini bukan kebetulan, tetapi tanda-tanda seorang arsitek ilahi, mencerminkan keseimbangan sempurna yang terdapat dalam alam semesta itu sendiri, dari bintang di langit hingga ayat di dalam mushaf. Al-Quran mengajak kita untuk merenung, untuk kagum, dan untuk mencari makna yang lebih dalam di sebalik setiap ayatnya, serta untuk menguatkan iman kita kepada Yang Maha Esa, sumber segala ilmu dan kebijaksanaan, yang telah menurunkan kitab ini sebagai rahmat dan petunjuk sepanjang zaman. Mari kita menumpukan pada pola matematik luar biasa dalam Al-Quran. Bukan sekadar jumlah surah dan nombor ayat, tetapi juga kekerapan perkataan, susunan huruf, dan hubungan tersembunyi antara ayat-ayat. Semuanya ini adalah sebahagian daripada satu reka bentuk yang besar, kompleks, dan disengajakan, seolah-olah setiap nombor dan perkataan telah dipilih dengan teliti. Pola-pola matematik ini berfungsi sebagai tanda tangan ilahi, melindungi teks suci, dan menunjukkan bahwa sumbernya adalah Pencipta yang Maha Mengetahui, yang mengawal setiap perincian. Kod-kod seperti 277, 5729, serta nomor 19, 29, dan 37 tersebar di seluruh Al-Quran. Setiap satunya terikat dengan tema penting dan membawa makna tersendiri yang menambah lapisan kefahaman. Sebagai contoh, nomor 19 mendasari basmalah dan muncul berulang kali di seluruh kitab suci, menjadi asas kepada struktur matematik Al-Quran. Sementara itu, nomor 29 menghubungkan perkataan dalam Al-Fatihah, ayat-ayat dalam surah Al-Hadid, dan surah-surah yang bermula dengan huruf-huruf misteri, membentuk jaringan makna yang mendalam. Setiap perincian dari huruf hingga susunan ayat, diambil kira dalam rancangan ilahi ini, mengukuhkan kesatuan dan keutuhan Al-Quran sebagai wahyu yang sempurna. Walaupun tujuan utama Al-Quran adalah sebagai petunjuk hidup, pola-pola matematik ini menawarkan tanda yang kuat dan jelas untuk zaman modern yang menghargai bukti dan logik. Ia memperdalam kekaguman dan rasa hormat kita terhadap pemeliharaan, keindahan, dan kesempurnaan Al-Quran yang tidak berubah sejak diturunkan. Seperti yang dinyatakan dalam Al-Quran, sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran, dan sesungguhnya kami benar-benar memeliharanya. Ayat ini menjadi bukti janji Allah terhadap penjagaan kitab suci ini untuk selama-lamanya. 3 surah pertama yang diturunkan, Al-Alaq 6, Al-Qalam 60, dan Al-Muzammil 7, meletakkan asas misi Nabi. Setiap surah ini membawa mesej yang unik dan penting, membentuk permulaan perjalanan kenabian yang penuh hikmah dan petunjuk. Tambahkan nomor-nomor ini, 96 plus 6 plus 737, dan kita dapati sebuah kod yang menandakan permulaan wahyu. Al-Alaq memerintahkan bacalah, menekankan ilmu pengetahuan sebagai asas perubahan dan kemajuan insan. Al-Qalam pula menonjolkan akhlak mulia dan kesabaran yang tinggi, mengingatkan kita bahwa karakter dan ketabahan adalah kunci dalam menghadapi cabaran hidup. Sementara itu, Al-Muzammil menyeru kepada ibadah yang konsisten dan kekuatan rohani, menegaskan pentingnya hubungan dengan Allah dalam setiap langkah kehidupan. 3 tiang ini, ilmu, akhlak, dan ibadah, adalah inti Islam, membentuk asas kukuh bagi setiap Muslim dalam membina kehidupan yang seimbang dan bermakna. Jumlahnya
2.7 bertindak sebagai tanda tangan numerik yang luar biasa, mengikat tema-tema utama ini bersama dalam satu simbol yang mudah diingati. Ini adalah tanda halus bahwa susunan dan kandungan wahyu telah dipandu secara ilahi sejak awal, menunjukkan kebijaksanaan dan perancangan yang sempurna dalam setiap ayat. Kod ini menghubungkan perintah untuk membaca, seruan untuk bersabar, dan arahan untuk sholat, menunjukkan bahwa setiap aspek misi Nabi telah dirancang dengan teliti dan penuh hikmah oleh Allah. Pola 2.37 dengan indah menyokong mesej Al-Quran dengan cara yang tersembunyi dan kuat, menjadi bukti keajaiban dan keunikan wahyu yang tidak ternilai. Salah satu pola Al-Quran yang paling menarik ialah Mimam 7729 yang menghubungkan surah Al-Fatihah 1 dan surah Al-Hadid. Al-Hadid adalah surah ke-57 dengan 29 ayat, bersama-sama 57729. Al-Fatihah, pembukaan, mengandungi 139 huruf. 529 adalah nombor perdana, membayangkan sistem semak dan imbang. Al-Fatihah meringkaskan mesej Al-Quran. Al-Hadid menghuraikan kekuasaan dan sifat-sifat Allah. Hubungan numerik ini menunjukkan kesatuan yang mendalam. Doa untuk petunjuk dalam Al-Fatihah terikat dengan gambaran tentang pemberi petunjuk dalam Al-Hadid. Hubungan ini memerlukan pengetahuan tentang keseluruhan teks, mustahil bagi penulis manusia. Pola 5729 adalah bukti integriti Al-Quran dan satu-satunya pengarang ilahi. Setiap bahagian diletakkan dengan sempurna, mendedahkan struktur di luar perancangan manusia. Nomor 19 memegang tempat yang unik dalam struktur Al-Quran, disebut secara eksplisit dalam surah Al-Mudaththir. Basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, mengandungi 19 huruf dan 114 surah Al-Quran. 19 mengulangi pola ini. Surah pertama yang diturunkan, Al-Alaq, 19 mempunyai 19 ayat. Perkataan Allah muncul 28 kali, 19 Pola-pola ini membentuk penjaga matematik untuk teks, menjadikan pengubahan hampir mustahil tanpa mengganggu keseimbangan. Ulama klasik melihat 19 sebagai tanda susunan dan perlindungan ilahi. Dalam dunia kod digital, sistem Al-Quran adalah penyulitan yang ajaib dan tidak dapat dipecahkan. Strukturnya tersembunyi namun sentiasa ada, mengesahkan asal-usul ilahi Al-Quran. Bagi mereka yang mencari, kod ini adalah bukti menakjubkan bahwa kitab ini dilindungi oleh kuasa di luar pemahaman manusia. Nomor 29 terjalin dalam Al-Quran, menghubungkan tema pembukaan dan petunjuk. Al-Fatihah, pembukaan, mempunyai 29 perkataan. Al-Hadid, pasangan numeriknya, mempunyai 29 ayat. Simetri ini menyatukan doa untuk petunjuk dengan gambaran tentang pemberi petunjuk. Nomor 29 juga menandakan surah-surah yang bermula dengan huruf-huruf yang misteri, tepat 29 secara keseluruhan. Huruf-huruf ini adalah tanda keajaiban Al-Quran yang hanya diketahui oleh Allah. Nomor 29 yang berulang mengikat bersama doa, jawaban, dan keajaiban wahyu. Setiap elemen diletakkan dengan ketepatan yang sempurna, membentuk satu kesatuan yang harmoni. Nomor 37 melambangkan rahmat dan taubat dalam Al-Quran. Dalam surah Al-Baqarah 237, Adam menerima kata-kata pengampunan daripada Allah, menetapkan prinsip taubat yang terbuka. Dalam surah Al-Mudaththir 7:7, ayat tersebut menekankan kehendak bebas, pilihan untuk bergerak ke arah petunjuk. Ulama klasik menjelaskan bahwa doa Adam diajar oleh Allah, menonjolkan rahmat yang proaktif. Penempatan ayat-ayat ini pada 2:3-7 dan 7:4-3-7 adalah disengajakan, menandakan prinsip-prinsip utama, rahmat sentiasa tersedia, dan pilihan adalah milik kita. Hubungan antara ayat-ayat ini melukis gambaran yang lengkap. Rahmat ilahi menyediakan peluang, kehendak manusia merebutnya. Nomor 37 menjadi penanda untuk taubat dan pilihan. Hubungan halus ini mengukuhkan mesej Al-Quran yang padu tentang pengampunan dan keagenan manusia. Struktur Al-Quran diseimbangkan oleh 3 konsep utama, titik tengah, yang diulang-ulang, dan huruf-huruf terputus. Titik tengah Al-Quran yang tepat mengikut huruf jatuh dalam surah Al-Kahf, melambangkan navigasi yang berhati-hati melalui ujian iman. Merujuk kepada petikan berpasangan Al-Quran dan pengulangan yang disengajakan, terutama dalam Al-Fatihah, 7 ayat yang diulang-ulang. Pengulangan memperdalam pemahaman, bukan berlebihan. Huruf-huruf misteri di awal 29 surah, mencabar kemanusiaan dan menandakan keajaiban Al-Quran.
Penempatannya disengajakan, sering memperkenalkan surah-surah tentang Al-Quran itu sendiri. Elemen-elemen ini mendedahkan teks yang seimbang, sempurna, dan konsisten secara dalaman. Simetri Al-Quran mencerminkan susunan kosmos, menunjukkan satu pengarang ilahi. Perjalanan kita melalui keajaiban numerik Al-Quran mendedahkan reka bentuk yang mendalam dan rumit. Kod seperti 237 dan 5729 dan nombor berulang 11, 2 dan 37 terjalin dalam teks sebagai penjaga dan penanda kepada tema-tema utamanya. Simetri struktur Al-Quran mengukuhkan asal-usul ilahinya. Tiada manusia yang dapat menyematkan kedalaman sastra dan ketepatan matematik sedemikian secara serentak. Keajaiban-keajaiban ini bukan tujuan utama Al-Quran, tetapi ia memperdalam kekaguman dan keyakinan kita. Al-Quran adalah simfoni petunjuk, keindahan, dan ketepatan matematik, kesatuannya tanpa celah, mesejnya abadi. Pola numerik adalah demonstrasi yang kuat tentang ketidakmampuannya ditiru. Ketika kita terus mengkaji, lebih banyak keajaiban akan muncul, mengesahkan kebenarannya untuk setiap generasi. Keajaiban Al-Quran, kesatuan ilahi melalui pola angka, tafsir, dan simetri berulang. Al-Quran sebagai wahyu ilahi kepada Nabi Muhammad SAW adalah mukjizat yang tidak tertandingi, bukan sahaja kerana keindahan bahasa Arabnya, tetapi juga kerana kesatuan dan simetri yang terjalin melalui pola angka, tema, dan struktur. Dalam entry blok ini, kita akan mendalami keajaiban angka Al-Quran dengan fokus pada pola, jumlah nombor surah 98 plus 7 bika, mengait surah Al-Fatihah dan surah 57, huruf basmalah, kata, ayat, surah Mu'attad, dan surah 24. Kita akan menyokong analisis ini dengan tafsir mendalam untuk ayat-ayat khusus dari surah 96, Al-Alaq, 68 Al-Qalam, 23 Al-Muzammil Al-Mudaththir, 1 Al-Fatihah, 57 Al-Hadid, dan 27 Al-Baqarah, merujuk ulama klasik seperti Ibn Kathir, Al-Tabari, Al-Qurtubi, dan Al-Razi. Selain itu, kita akan meneroka konsep separuh, Al-Fatihah, dan huruf-huruf misteri, dengan carta visual untuk memperjelas hubungan angka ini. Entry ini bertujuan menonjolkan kesatuan ilahi Al-Quran yang menakjubkan. 1. Tafsir mendalam ayat-ayat terpilih. Kesatuan tematik Al-Quran menyampaikan mesej yang saling berkait melalui tema-tema ilahi seperti ilmu, kenabian, ibadah, hidayah, dan rahmat. Tafsir berikut merujuk kepada ulama klasik dan modern untuk memperlihatkan bagaimana ayat-ayat dari surah 96, 68, 73, 1, 57 dan 237 membentuk naratif yang bersatu, menyokong konsep simetri berulang dan kesatuan ilahi. Surah Al-Alaq, ayat 1-5 teks. Bacalah dengan nyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmu Maha Mulia yang mengajar manusia melalui pena, mengajar manusia apa yang tidak diketahuinya. Konteks sejarah, surah ini adalah wahyu pertama yang diterima Nabi Muhammad SAW di Gua Hira pada tahun 610 Masehi, menandakan permulaan kenabian beliau. Menurut riwayat Bukhari, Jibril memerintahkan Nabi untuk membaca walaupun beliau tidak tahu membaca, menunjukkan mukjizat Al-Quran yang diturunkan kepada seorang yang ummi, tidak tahu baca tulis. Tafsir Ibn Kathir, Al-Tabari, ayat 1. Perintah Iqra, baca, adalah panggilan untuk menyampaikan wahyu secara lisan, menurut Al-Tabari. Ibn Kathir menegaskan bahwa menyebut nama Tuhanmu menunjukkan tauhid, asas Al-Quran. Al-Razi menambah bahwa yang menciptakan merujuk kepada kuasa mutlak Allah sebagai pencipta segala-galanya, termasuk ilmu. Ayat 2. Segumpal darah, alaq merujuk kepada embrio manusia, menurut Al-Qurtubi, menonjolkan keajaiban penciptaan biologi yang hanya diketahui melalui sains modern. Ini mengait dengan tema penciptaan dalam surah 57 Wesatman, kuasa Allah. Ayat 35, Maha Mulia dan mengajar melalui pena, menekankan keagungan Allah yang memberikan ilmu kepada manusia. Al-Razi mengaitkan pena dengan pencatatan wahyu dan ilmu pengetahuan, selari dengan surah 51, demi pena. Ibn Kathir merujuk hadis Sahih Muslim yang menyatakan ayat ini memulakan tradisi hafalan Al-Quran. Kaitan dengan pola angka, surah 96 mempunyai 19 ayat, selari dengan 11 huruf milah Al-Rahman Al-Rahim, seperti yang Anda nyatakan, 22-14.5-19. Nombor surah 96 menyumbang kepada pola 2-7, 96+68+73. Tema ilmu dalam ayat ini menjadi asas yang mengait dengan surah Mabla dan Al-Fatihah, Hidayah. Surah Al-Qalam, ayat 1-2. Teks, Nun, demi pena dan apa yang mereka tulis,
demi nikmat Tuhanmu, engkau Muhammad bukan orang gila. Konteks sejarah, wahyu kedua di Mekah diturunkan selepas surah 96 untuk mempertahankan Nabi SAW daripada tuduhan musyrikin yang menganggap beliau gila kerana menerima wahyu. Tafsir Al-Tabari, Al-Qurtubi, ayat 1. Huruf muqatta'ah misteri ilahi mungkin merujuk kepada pena, tinta, atau ketetapan Allah menurut Al-Tabari. Al-Qurtubi menegaskan bahawa demi pena merujuk kepada pencatatan wahyu oleh malaikat atau ilmu ilahi mengait dengan surah 56 Mutalima. Al-Razi menyatakan huruf muqatta'at menarik perhatian kepada keunikan Al-Quran, sebahagian daripada ijaz keajaiban bahasa. Ayat 2. Menyangkal tuduhan musyrikin, menegaskan kesucian akhlak Nabi SAW. Ibn Kathir merujuk hadis Bukhari bahawa Nabi SAW adalah teladan akhlak mulia, menyokong kenabian beliau. Ayat ini mengait dengan surah 96 yang mengecam kesombongan manusia. Kaitan dengan pola angka, nombor surah 68 menyumbang kepada 27 6 plus 68 plus 73. Sebagai satu daripada 29 surah muqatta'at, ia mengait dengan fokus anda muqatta'at, nun syad, kaf. Tema pena dan wahyu menyambung naratif ilmu dari surah 96. Surah Al-Muzammil, ayat 1 mata. Teks, wahai orang yang berselimut, bangunlah untuk solat pada malam hari, kecuali sedikit daripadanya, dan bacalah Al-Quran dengan tartil. Konteks sejarah, wahyu ketiga diturunkan di Mekah untuk mempersiapkan Nabi SAW secara rohani menghadapi tugas kenabian. Tafsir Ibn Kathir Al-Qurtubi, ayat 1-2. Orang yang berselimut merujuk kepada Nabi SAW yang sedang berehat, menurut Al-Tabari. Perintah solat malam menunjukkan kepentingan ibadah dalam mempersiapkan tugas dakwah. Ibn Kathir memetik hadis bahawa solat malam adalah amalan awal Nabi SAW. Ayat 4. Tartil merujuk kepada pembacaan Al-Quran dengan irama dan jelas, menurut Al-Qurtubi. Al-Razi menambah bahawa tartil membantu memahami makna dan menghafal ayat mengait dengan surah 96 Sa-Iqra dan surah 68 1 Pena. Kaitan dengan pola angka, nombor surah Tubio tidak melengkapkan 237 968 plus 73. Dengan 20 ayat, ia adalah tengah 5 wahyu awal, 96 68 73 74 sata, menyokong konsep nisfu anda. Tema ibadah menyambung dengan Al-Fatihah, surah Al-Mudaththir, ayat 1, 2, 30. Teks, wahai orang yang berselimut, bangunlah, lalu berilah peringat dua. Di atasnya ada 19 tabul. Konteks sejarah, wahyu keempat, menandakan permulaan misi awam Nabi SAW di Mekah. Tafsir Al-Tabari Ibn Kathir Qutubi, ayat 1-2. Al-Tabari menerangkan berselimut melambangkan kerendahan hati Nabi SAW. Perintah berilah peringatan menandakan peralihan daripada ibadah pribadi, TK, kepada dakwah awam. Ibn Kathir menegaskan ini adalah panggilan untuk menyampaikan tauhid kepada musyrikin. Ayat 30 merujuk kepada 11 malaikat penjaga neraka menurut Ibn Kathir. Al-Qurtubi menolak spekulasi numerologi modern, e.g. Rashad Khalifa, yang mengaitkan 19 dengan kod angka, memfokuskan pada makna rohani. Namun ayat ini selari dengan 19 huruf basmalah dan 19 ayat surah 96. Kaitan dengan pola angka, nombor surah 72 237 dengan 3-7 mengait secara tidak langsung dengan 2-37. Ayat 30, 19 menyokong pola 11 anda dan 56 ayat surah ini menambah dimensi numerikal. Surah Al-Fatihah, ayat 1 itu teks dengan nama Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh alam. Tunjukilah kami jalan yang lurus, duyus. Konteks sejarah, wahyu kelima, dinamakan Matani, Suratul Meme, dan Al-Kitab, inti Al-Quran. Tafsir, Ibn Kathir Al-Qurtubi, Al-Razi. Ayat 1-19 huruf, menurut Al-Qurtubi, menyatukan 117 surah, kecuali surah 9. Al-Razi menegaskan, ia memulakan setiap amalan dengan rahmat Allah. Ayat 2-3, memuji Allah sebagai Tuhan dan Maha Pengasih, menurut Ibn Kathir, merangkum tauhid dan sifat-sifat Allah, selari dengan surah Limpo Tudupo, Sayat Mam. Maha Penguasa Hari Kiamat adalah titik peralihan dari pujian kepada doa, menurut Al-Razi, mencerminkan simetri ayat. Ayat 57, doa untuk hidayah jalan yang lurus adalah inti Al-Quran, mengait dengan tema surah 946, ilmu, 628, kenabian, dan 57, iman. Kaitan dengan pola angka, 7 ayat, 29 kata mengait dengan 29 ayat. Surah 57, membentuk pola 5729. Pengulangan dalam solat mencerminkan simetri berulang. Surah Al-Hadid, ayat 7, teks, berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Nya, dan infakkanlah apa yang telah dijadikan kamu pengelolanya.
Lintuf. Konteks sejarah, surah Madinah di tengah 112 surah, 112 W2 57 mengimbangi tema Mekah dan Madinah. Tafsir Al-Qurtubi, Ibn Kathir, ayat 7, menggesa iman dan infak menurut Al-Qurtubi mengait dengan doa Al-Fatihah untuk hidayah saat munah. Ibn Kathir menegaskan ini mencerminkan keseimbangan arah rohani dan material, selari dengan surah 2-7, Rahmat. Kaitan dengan pola angka, 29 ayat selari dengan 29 kata Al-Fatihah, membentuk Mimanto 7 9. Posisi tengah menyokong konsep nisfu. Surah Al-Baqarah, 2, ayat 37, teks. Maka Adam menerima beberapa kalimat dari Tuhannya, lalu dia menerima taubatnya. Sesungguhnya dia maha penerima taubat, maha penyayang. Konteks sejarah. Surah Madinah bermula dengan dekat Alif Lam Mim, menyampaikan kisah Adam. Tafsir Ibn Kathir Al-Tabrazi, ayat 32. Ibn Kathir memetik hadis Muslim bahwa kalimat adalah doa taubat Adam. Ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Al-Tabari menegaskan ini menunjukkan rahmat Allah sebagai prinsip sejagat. Al-Razi mengaitkan taubat Adam dengan hidayah Al-Fatihah dan iman surah Mimpo 7. Kaitan dengan pola angka, nomor ayat 37 mengait dengan 37 dari surah 74, 2-7, dan sebagai surah muqatta'at, ia menyokong pola 29 muqatta'at surah. 1. Penjelasan pola 2-37 dan kaitannya dengan surah 2 di Dibio 7, serta muqatta'at. Pola adalah jumlah nomor surah 3 wahyu awal. Ini adalah salah satu contoh ijaz adadi, menunjukkan ketepatan ilahi dalam struktur Al-Quran. Kita akan meneroka kaitan pola ini dengan surah 2-7 dan muqatta'at, serta bagaimana ia menyumbang kepada kesatuan Al-Quran. Pola 2-7 nal Al-Alaq plus surah 68 plus surah 73 Muzammil equals 56 plus 68 plus 73. Makna numerikal, faktor perdana. 2-7-3 dengan jubjumian adalah nomor perdana, selari dengan nomor perdana lain seperti 3-7-4 dan 19, basmalah. Jumlah ayat. Surah 19 ayat, surah 68, 52 ayat, surah 73, 20 ayat, 91 ayat juga nomor perdana. 19 ayat surah 96 mengait dengan 19 huruf basmalah. Konteks wahyu. 3 wahyu awal, 6-10-16 Masihi, membentuk asas Al-Quran, dengan 2-7 sebagai penanda numerikal kesatuan ini. Kaitan dengan ijaz adadi, pola 2-37 menunjukkan ketepatan ilahi, karena nomor surah ini ditetapkan selepas penyusunan Al-Quran, namun wahyu awal secara semula jadi menghasilkan jumlah ini. Ini adalah bukti bahwa struktur Al-Quran dirancang secara ilahi, bukan kebetulan. Kaitan dengan surah 2-7. Hipotesis, Anda mencadangkan 2-3-7 mungkin merujuk kepada surah 2 ayat 37 Al-Baqarah. Berikut adalah analisis kaitan. Angka 2-7 tidak secara langsung menghasilkan 2-7, tetapi nomor ayat 37 selari dengan 37 dari surah 74, 2-7. Ini menunjuk motif nomor perdana 37 dalam struktur Al-Quran. Tema, surah 2-7 menceritakan taubat Adam, menekankan rahmat Allah, yang mengait dengan basmalah Al-Fatihah, 1 rahmat, dan surah 57, iman dan infak. Tema rahmat ini menyatukan wahyu awal, surah 9 penciptaan, dengan surah Madinah. Muqatta'at, surah 2 bermula dengan Alif Lam Mim, salah satu daripada 29 surah Muqatta'at, mengait dengan surah 68, Nun, dalam pola 2-7. Kesimpulan, walaupun 2-7 adalah jumlah nomor surah Makta plus 7 didika, surah 2-7 menyumbang melalui nomor ayat 37 dan tema rahmat, yang selari dengan kesatuan tematik dan numerikal Al-Quran. Kaitan dengan muqatta'at surah 64 Nun, satu-satunya surah muqatta'at dalam 3 wahyu awal, menyumbang 68 kepada 2-7. 2 surah muqatta'at. Anda menegaskan 114 Munas 85 29 surah muqatta'at, termasuk surah 2 Alif Lam Mim, 48 Syad dan 50 Kaf. Huruf-huruf ini, 16 kombinasi unik, kira-kira 78 huruf keseluruhan, adalah misteri ilahi yang menyerlahkan ijaz Al-Quran. Kaitan dengan surah 68 mengait pola 2-7 dengan 29 surah muqatta'at, yang juga selari dengan 29 kata Al-Fatihah dan 29 ayat surah 57, pola 5-7-9. Ini menunjukkan simetri berulang merentasi struktur Al-Quran. 1. Analisis numerikal tambahan. Peranan 3-7 dan pola lain. Untuk memperluas analisis ijaz adadi, kita akan mendalami peranan nomor dan pola lain seperti 11-29 dan Mim 7-29, serta mengira kekerapan muqatta'at dan taburan ayat. Peranan nomor 37, surah 24,
nomor surah 74 adalah 2 kam 37, dengan 37 adalah nomor perdana. Surah ini mempunyai 56 ayat, tetapi nomor surahnya mengait dengan 237 secara tidak langsung. 37 waktu 79 mabot 3, dan 37 sebagai nomor perdana selari dengan 79. Surah 2, 37. Nomor ayat 37 dalam Al-Baqarah mengulangi motif 37, mengait dengan tema rahmat yang selari dengan wahyu awal. Analisis tambahan. Jumlah ayat dalam 29 surah Muqatta'at, surah 2, 2 ayat, surah 60, 52 ayat, menghasilkan jumlah besar, kira-kira 25 ayat, tetapi tiada kaitan langsung dengan 37. Walau bagaimanapun, kekerapan huruf tertentu, e.g. alif, dalam surah Muqatta'at, kadang-kadang menghasilkan kelipatan 37 dalam kajian numerologi modern, walaupun ini tidak disokong ulama klasik. Surah lain dengan nomor berkaitan 37, e.g. surah 37, As-Saffat, 182 ayat, menonjolkan barisan malaikat, mengait secara tematik dengan surah 74, 30, 19 malaikat. Makna, nomor 37 adalah motif numerikal yang menyokong simetri ilahi, terutama melalui surah 74 dan 23 Pola 19 dan 29, simples, basmalah, 19 huruf, seperti yang 22, 25, 16 plus 5, simiples. Surah 56, 19 ayat, mengait dengan tema ciptaan. Surah, Dupah 70, di atasnya ada 19, merujuk kepada malaikat, tetapi menyokong pola simiples. Kiraan tambahan, basmalah muncul 112 kali dan surah 27-30 mengandungi basmalah kedua, menjadikan jumlah 114 basmalah selari dengan 114 surah. 2 Al-Fatihah, 29 kata, skrip Uthmani. Surah 57, 29 ayat. Muqatta'at, seperti yang Anda nyatakan, 111 29. Nisfu, 85 surah bukan Muqatta'at 2 mak 25 mak 425 u29. Makna, 15 dan 29 adalah nomor berulang yang menyokong simetri ilahi, dengan nisfu, separuh, menghasilkan hubungan konsisten. Pola mim 729 kiraan, menggabungkan nomor surah 57 hadid dan 29, ayat surah 57, kata Al-Fatihah. Makna, menyatukan permulaan Al-Quran, Al-Fatihah, dengan titik tengah, dengan 29 sebagai motif berulang. Ini mencerminkan keseimbangan antara wahyu Mekah dan Madinah. Kiraan Muqatta'at. Jumlah surah. 29 surah Muqatta'at meliputi 12 kombinasi huruf unik, e.g. alif lam mim, nun. Kira-kira 78 huruf Muqatta'at keseluruhan, e.g. alif lam mim, 3 huruf setiap kejadian. Taburan, surah 2, 3, 29, 32, alif lo 2, alif lam mim, nun, surah 38, syad, surah limpul, kaf. Makna, Muqatta'at adalah misteri ilahi yang menyatukan Al-Quran dengan 29 surah mengait dengan pola 29 Anda. 1. Kesatuan ilahi. Huraian mendalam kesatuan ilahi Al-Quran terletak pada integrasi pola angka, tema, struktur, dan bahasa, yang membentuk mukjizat yang tidak dapat ditiru, ijaz. Berikut adalah huraian terperinci. Kesatuan numerikal pola 2.7, jumlah 96 plus 68 plus 73, menyatukan 3 wahyu awal dengan 9774 sebagai nomor perdana. Ini menunjukkan ketepatan ilahi dalam susunan wahyu. Pola Mimanto 225, mengait Al-Fatihah 29 kata dengan surah 57, 29 ayat dengan nomor 57 sebagai titik tengah 112 surah. 19 dan 2 basmalah, 19 huruf, surah 96, 19 ayat, dan 29 kata ayat Muqatta'at mencerminkan simetri nisfu. Itiba 7, muncul dalam surah 74 dan 2 dita 7, menyokong motif nomor perdana. Contoh lain, jumlah ayat dalam 100 surah, 6 Fimo 236 ayat, dan kekerapan huruf tertentu, e.g. alif, menunjukkan pola simetri dalam kajian numerologi, walaupun ulama klasik menekankan makna rohani. Kesatuan tematik wahyu awal. Surah 56, ilmu, nama bilpan, kenabian, 73, dan 74, misi, membentuk naratif asas yang disimpulkan oleh Al-Fatihah, hidayah. Surah 57, iman, dan 237 kan tema ini. Contoh tambahan, Surah 55 mengulangi tema rahmat, selari dengan 237 dan 1, menunjukkan kesinambungan merentasi surah. Kesatuan struktur nisfu, 114 W2 557, 29 W2 19, 85 W2 29, dan tengah 5 wahyu mencerminkan simetri. Matani, pengulangan Al-Fatihah dalam solat mencipta simetri berulang. Muqatta'at, 29 surah dengan huruf misteri menyatukan teks, dengan surah 68 dan 2 sebagai contoh utama.
Kesatuan bahasa keindahan bahasa Al-Quran, seperti struktur simetri, komposisi cincin, dalam surah 2 dan pengulangan basmalah, menunjukkan ijaz bahasa yang menyokong pola angka. 1. Carta visual, pola angka dan muka taat, penerangan. Karta bar menunjukkan nombor surah, 96, 73, I1, Tio, I2, 38, 50, bilangan ayat, Suilim 2, 27, susunan wahyu, 1, 2, 2, lau, simenta, kehadiran mukataro, sawo 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1. Warna, biru, nombor surah, hijau ayat, merah jambu, kuning. Carta ini mengembarkan pola 2377, 5729, 1129, dan muka taat. Kod chart JS untuk hosting luaran.